Pakai spaghetti Pizza Hut. Ada meatball kat sini guys. Ni meatball. Ni meatball dengan tomato kat sini. Bukan cili, tomato. Meatball. Sekejap. Ni meatball. Pizza Hut punya spaghetti. Oh, dia sedap tu. Oh, aduh lah. Loading. Okay, negara yang buat kereta JDM dekat sini guys. Dekat sini. Ini Malaysia Proton. Ini macam tak ada sikit, nanti dia buat eh. Ada CKD dekat ni. Ini offer Japanese, Korean. Ini mesti Kia dengan Hyundai kat sini. Ini Geely. Geely dan apa tu, Cherry Great Wall. Proton Pro 2 kat sini. Ni Malaysia lahir kereta juga. Tapi barang dia dekat sini guys. Masa di import kereta Proton dengan Pro 2, barang dia kat sini. Terus kat bawah ni. Okay, tu dia. Oh, loading. Sedap spaghetti. Buat tuan-tuan apa